Struktur jalan di kilometer 44 Jalan Simpang Pulau Kemer Highlands selamat untuk kegunaan lalu lintas dan perkara itu disahkan Exco Kemudahan Awam Negeri Perak Dato' Zainul Fazi Baharudin selepas meninjau sendiri keadaan struktur jalan di kawasan terbabit bersama-sama Pengarah Cawangan Kejuruteraan Curun JKR Cik Asandi Abdullah pagi tadi. JKR telah menjalankan kerja-kerja menguatkan curun di kawasan terbabit sejak tahun 2014 menggunakan sistem PAL Embankment Structure. Projek sepanjang 430 meter berhampiran curun itu siap sepenuhnya hujung tahun lalu. Dan juga kajian yang telah dibuat oleh pihak JKR, jalan ini strukturnya masih lagi kuat dan boleh digunakan. Sebab ianya berbeza dengan struktur dan struktur jalan yang lain, khususnya daripada area 430 meter ini memang dibuat mengikut kepakaran dan juga kesesuaian keadaan tanah di sini bagi memastikan laluan ini dapat digunakan. Baru-baru ini viral berkaitan hakisan cerun di Jalan Simpang Pulai Cameron Highlands yang dikatakan semakin kritikal tersebar melalui aplikasi WhatsApp. JKR dalam satu kenyataan berkata imej yang tersebar di laman sosial itu merupakan gambar lama yang dirakam pada 2014.